Okay guys, ini ialah Nissan Serena 2.0 Auto tahun 2013 hybridnya. Okay, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine semua lagi cantik. Okay, alright, mari kita tengok condition body dia. Okay, Serena ini ialah warna hitam ya. Okay, dia punya condition engine, suspension, gearbox, hybrid system, semua dalam condition yang cantik lagi. Ini ialah family MPV car. Okay, kalau you minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok dan test. Kedai saya dapat loan bank, loan credit, loan kedai, jual cash, semua ada. Okay, alright, ini dia punya lampu. Okay, ini dia punya rim. Okay, kita tengok condition dalam. Okay, condition dalam dia macam ni. Semua masih cantik lagi. Seat semua cantik lagi. Lagi dia ada dua power door. Okay, dua power door. Seat belakang dia macam ni. Okay, besar juga. Lagi seat yang paling belakang macam ni pun besar juga. Okay, kalau you minat ni Serena, boleh datang kedai saya tengok dan test. Thank you.